65 tahun, Malaysia ni mencapai kemerdekaan, tapi kita tak nampak usaha-usaha untuk memartabatkan hukum Allah. Okey, kita tahu tak Mahkamah Syariah di Malaysia ni mempunyai bidang kuasa yang sangat terbatas. Ada 3 jenis hukuman je yang boleh dijatuhkan oleh Mahkamah Syariah di Malaysia, iaitu maksimum 3 tahun penjara, RM5,000 denda dan 6 kali sebatan. Itu maksimum. So macam mana kita nak kenakan hukuman 100 kali sebatan kepada penzina ni kalau hukuman maksimum yang boleh dijatuhkan oleh Mahkamah Syariah terbatas kepada 6 kali sebatan je? Kalau kita tengok Mahkamah Sivil yang dikenakan hukuman sebat tu dahlah diaibkan, dibogilkan, lepas tu diserotan sekuat-kuatnya dengan rotan yang sangat besar sampai boleh terkeluar isi. Imagine kalau kena sampai 12 kali. Memang saya rasa tak boleh nak bayang betapa seksanya orang yang kena hukuman sebatan tu. Tapi dalam hukum syariat, sebatan yang dikenakan tu ialah sebatan yang ringan. Sampai orang tukang sebat tu dia tak boleh angkat tangan dia tinggi. Dia tak boleh buka ketiak dia. So dia kena sebat macam ni je. Sangat ringan. Hukuman yang Allah dah tetapkan ni ialah lebih kepada untuk mendidik orang yang buat salah tu. Dan untuk memastikan, untuk menimbulkan rasa gerun kepada orang lain supaya tak lakukan kesalahan yang sama. Sama juga dengan hukuman potong tangan untuk pencuri kan. Hukuman bunuh kepada mereka yang murtad. Tapi bukan senang-senang untuk potong tangan orang ataupun untuk bunuh orang yang murtad. Kita boleh suruh dia bertaubat dulu. Kesalahan mencuri pun kena tengok. Kalau dia mencuri kerana terdesak untuk meneruskan kehidupan, maka hukuman tu tidak boleh dilaksanakan kepada dia. Tidak boleh dijatuhkan kepada dia sebab dia bukan suka-suka nak curi tapi terpaksa. So sekarang ni, adakah kita masih nak kata politik tu tak ada dalam agama? Sebenarnya, kita tahu tak mana punca yang mengatakan politik dan agama itu terpisah? Mana punca yang mengatakan bahawa politik itu bukan sebahagian daripada agama? Sebenarnya ia telah diselewengkan oleh orang-orang Kristian daripada kitab Injil yang sebenar kepada Bible yang ada sekarang ni. Mereka telah mengada-ngadakan satu ayat di dalam Bible yang mengatakan bahawa serahlah urusan penguasa kepada penguasa dan serahlah urusan Tuhan kepada Tuhan. Sebenarnya ayat ini tidak ada dalam kitab Injil yang asal, tapi ia telah diada-adakan oleh orang Kristian yang telah selewing daripada ajaran Nabi Isa yang original. Selagi mana kita berpegang kepada Al-Quran dan Al-Sunnah, insya-Allah kita tidak akan sesat selama-lamanya. So, oleh itu, jalankanlah tanggungjawab kita sebagai rakyat, kerana rakyat yang bertanggungjawab untuk memilih pemimpin yang akan berada di parlimen, yang akan menggubal undang-undang ni untuk memastikan undang-undang kita ni bertepatan selari dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala.